Egan kat kotak ah. Nai. Bang, cik dia baik ke jahat bang? Kadang-kadang. Kadang-kadang. I'll make them pay. How's this for starters? Apa kau? Tak ada DC. Kisah motor. Ha tu. Ada orang. Ha oh, nampak. Dek, bunuh dek. Bang, bunuh bang. Oh, comel bang. Oh. Oh no. Bah hebatlah bang ni. Aku nak pergi tengok ni. Kau pun abang lagi hebat daripada cik dia. Abang hebat lagi dulu cik dia ni. Tengok ni. Oi, jangan ngakuk tu. Cik dia ni tak boleh pakai tangan cik dia ni. Abang hebat lagi abang. Remember terus tak ada. Abang kena hati-hati abang. Dengan Uncle Zashi. Abang umur berapa bang? 34. Cik dia baik ke? Dia selalu belanja tak? Baru tadi. Baru tadi? Dia belanja apa? Belanja air. Air? Oh, lain kali minta ais krim. Apa ni? Lain kali. Tuh. Abang, lain kali abang. Abang minta dekat cik dia mak dia, pada minta mak dia. Mana ada eh, abang. Abang tu pun bila. Taklah, apa lah pak cik Hashim cakap. Dia cakaplah abang nak mak dia. Beri nama tu mak dia. Belum lagi. Itulah kena minta dengan cik dia. Tak tahu nak dia. Tadi ada tanya cik dia lah, cik dia dah ada tu. Masa je dengan mak dia. Oh, baju abang nak apa-apa lagi lah? Nak? Hei, sini dek. Mari sini abang. Yang abang hidup belakang pintu tu buat apa? Abang nak skodeng apa tu? Tak elok skodeng ni bang. Cik dia marah je. Cik dia rotan lah kau. Mana bang? Tak ada, dia tertembak. Mana tu orang abang? Dia tertembak. Dia masuk sini. Abang tak tembak? Mari kita pergi abang, kita cari abang. Cari orang. Mana abang nampak kat mana tadi abang? Kat sini ke? Tak ada, dia tertembak tadi. Dia pakai phone. Phone dia tu. Abang ni main-main lah abang ni. Aku dah kena tadi. Ha, tengok. Bang. Abang sayang cik dia tak? Ya. Ya? Macam tak ikhlas ke? Apa kau bodoh soalan ni? Apa jawab tak ikhlas lah abang ni? Oh, sampai dia peluru. Thompson dah peluru. Apa tu? Peluru Thompson. Biru. Cik dia ada banyak. Thompson. Oh, cik dia ada banyak orang dia. Cik dia kaki tu cik dia. Apa tengok situ? Yang gerak. Nah abang. Nah abang. Nah ambil ya? Nah. Oi, buat apa je? Abang, dan apa abang? Tembak. Abang, cuba sambung ayat ni abang. Dan? Dan tak seharusnya aku. Haa, gitu lah abang sambung dia. Kemon, dia game Ben Laden kot. Oh, abang kira Ben Laden abang? Ya. Weh, member hidup lah belakang. Oh, ada lah. Oh. Rafiq suar. Tunggu. Oh, ingat dia isi lah tadi. Mana flat? Mana abang? Flight, bukan flat. Oh, flight. Aku dengar flat. Ada bahan bakar. Saya rasa saya nak kerja dia. Rasa mana kerja tu? Tunggu kerja tu. Tunggu. Okay. Ke kiri slow. Ya, saya jatuh lagi. Ini aku tu. Oh.
Bang, kita nak pergi berperang ni bang, ada tak? Eh, mu ada adik balik, jatuh lagi ni? Tak ada. Ish, tak tak tak. Nampak tu. Tak boleh. Abang nampak kotak di hadapan. Kiri, kiri. Nampak, nampak. Kiri, kiri. Oh, okey, masuk sini, apa? Apa kotak, apa kotak? Ada kereta. Kandang. Ada lagi, Sashi. Kis, kis, kat pokok, kis, kat pokok. Abang dapat kira abang? Tengok. Eh, satu. Camel lah abang. Ha? Oh, abang. Oh, telefon dia habis bateri. Oh, patut lah. Ha? Dia main sebelah-sebelah ke tu? Apa? Ha, pergi lah cari handphone abang tu dulu. Bagi dia. Aku bawa. Kau ni bawa? Ada bukit. Tak. Macam mana? Dah iya. Ha? Dah iya? Siap nopak. Dah iya. Ha. Eh, semua mati ke dek? Ada lagi? Aku nak down. Eh, nak mau nak down ke dek? Ni, back you. Oh, tak pasal dek. Oh, no, mari. Okay, lu. Depan ni, aduh. Ha? Di sini, di sini. Sekejap. Oh, dia pun pergi AK pun. Oh, patut kan. Tu ni. Masih tak kini? Tak, dia, dia. Dia. Mungkin satu ni, jadu satu dengar email sign dia tu. Mungkin dia baik-baik bang. Aduh. Penuh rakyat ni kau dah datang.